Pernah tak anda bayangkan dalam sekelip mata je, kedaulatan Raja-Raja Melayu hampir lenyap dan seluruh landscape politik tanah Melayu dirombak habis-habisan? Ha, inilah kisah di sebalik gagasan Malayan Union, satu rancangan British lepas Perang Dunia Kedua yang mencetuskan krisis, boleh kata krisis terbesar dalam sejarah kita dan tanpa kita sedar, ia jugalah yang melahirkan semangat kebangsaan yang kita ada hari ini. Jadi, ini persoalan utamanya. Kenapa Kenapa British yang dah berpuluh tahun tak be tanah Melayu dengan satu sistem, tiba-tiba lepas perang je terus nak tukar semuanya secara drastik? Apa sebenarnya yang mereka nak capai dengan Malayan Union ni? Okey, untuk faham cerita penuh, kita akan pecahkan kepada beberapa bahagian. Mula-mula, kita tengok sebabnya. Lepas tu kita bedah ciri-ciri utama perlembagaan dia. Seterusnya, kita ikut kronologi macam mana rancangan ini dilaksanakan dan kita akan selami drama di sebalik misi mendapatkan tanda tangan Sultan. Akhir sekali, kita rungkai kenapa gagasan ini akhirnya gagal. Jom kita mula. Okey, jadi cerita dia bermula sejurus lepas perang tamat. British datang balik dan ambil alih Tanah Melayu melalui pentadbiran tentera British atau BMA. Tapi, BMA ni hanyalah sementara. Bagi London, sistem pentadbiran lama kat Tanah Melayu ni yang berpecah-pecah adalah satu masalah yang leceh. Mereka perlukan sesuatu yang lebih kekal dan efisien. Matlamat British sebenarnya ada beberapa. Pertama dan yang paling utama, mereka nak mudahkan kerja. Hapuskan sistem negeri-negeri selat, negeri-negeri Melayu bersekutu dan tidak bersekutu, satukan je semua bawah satu pentadbiran. Pada fikiran mereka, ini akan tarik lebih banyak pelaburan, kuatkan pertahanan serantau dan paling penting, pastikan bekalan buruh untuk lombong dan ladang sentiasa ada. Kalau tengok dari London, atas kertas, rancangan ni nampak sempurna, cekap, moden dan menguntungkan. Jadi kita dah tahu kenapa British buat semua ni. Sekarang jom kita tengok apa sebenarnya penyelesaian yang mereka tawarkan dalam Malayan Union. Dan di sinilah kita akan mula nampak kenapa rancangan ni mencetuskan kemarahan yang luar biasa. Cuba kita lihat perbezaan sebelum dan selepas ni memang ketara gila dari negeri-negeri yang ada pemerintah sendiri semuanya disatukan di bawah seorang governor British Singapura pula diasingkan terus sebagai tanah jajahan mahkota yang berbeza tapi bahagian yang paling drastik yang paling menyentap hati orang Melayu adalah soal kuasa sultan daripada pemerintah berdaulat kuasa mereka dilucutkan habis tinggal sekadar ahli dalam satu majlis yang cuma boleh bincang pasal agama Islam dan adat istiadat Melayu ini bukan lagi hakisan kuasa ini dah kira macam kehilangan kedaulatan terus dan kalau itu tak cukup lagi ada pula isu kerakyatan melalui prinsip jus soli Maksud dia senang je. Sesiapa saja yang lahir di tanah Melayu atau Singapura, tak kira keturunan, automatik boleh jadi warga negara. Bagi orang Melayu, pada masa itu, ini satu ancaman besar. Ia seolah-olah membuka pintu kerakyatan seluas-luasnya dan mengancam kedudukan mereka sebagai penduduk asal tanah air ini. Rancangan yang sebesar dan sekompleks ni sudah tentu bukan idea yang datang tiba-tiba. Ia sebenarnya dah dirancang lama sejak perang masih lagi berjalan. Jom kita tengok garis masanya. Macam mana idea ni bergerak dari bilik-bilik mesyuarat di London sampailah ia diketuk di pintu istana raja-raja kita. Nampak tak? Perancangan ni dah mula di London seawal tahun 1943 lagi. Lepas je perang tamat, proses je terus laju. Oktober 1945, ia dibentangkan di Parlimen British. Tak lama lepas tu, diwartakan sebagai kertas putih dan menjelang 1 April 1946, ia dilaksanakan secara rasmi. Cepat kan? Dalam masa yang sangat singkat, satu rancangan yang bakal mengubah nasib tanah Melayu selamanya bergerak dari London terus ke sini. Okey, sekarang kita dah sampai ke bahagian yang paling dramatik, paling tegang dalam keseluruhan cerita ni, iaitu misi untuk mendapatkan tanda tangan raja-raja Melayu. Di sinilah rancangan yang cantik atas kertas tu bertemu dengan realiti yang sebenar. Di sinilah konflik bermula. British sebenarnya hantar dua wakil yang berbeza dengan pendekatan yang sangat berbeza. Mula-mula, HC Willen datang. Tugas dia lebih kepada meninjau, berdiplomasi, tengok-tengok keadaan. Tapi lepas tu, datang pula Sir Harold MacMichael. Misi dia bukan lagi untuk bincang atau berunding. Misi dia cuma satu, dapatkan tanda tangan titik walau apa pun caranya. Dan hasilnya cukup mengejutkan. Dalam masa lebih kurang dua bulan sahaja, Mac Michael berjaya dapatkan tanda tangan daripada kesemua sembilan raja-raja Melayu. Kepantasan macam ni, ia bukan tanda semua orang bersetuju dengan rela hati, tapi ia adalah petunjuk yang sangat jelas tentang betapa hebatnya tekanan, desakan, malah ugutan yang digunakan di sebalik tabir. Papi, jangan kita sangka semua Sultan tunduk begitu saja. Ada penentangan yang sangat berani. Contohnya, Sultan Kedah. Baginda secara terbuka berdebat dengan Matt Michael dan pada mulanya memang enggan tanda tangan. Walaupun akhirnya Baginda terpaksa juga akur dengan tekanan yang amat kuat, tindakan awal Baginda tu menunjukkan yang raja-raja kita tak menyerah kalah dengan mudah. Di Terengganu pula, Sultan menggunakan hujah undang-undang. Baginda kata perjanjian Malayan Union ni bercanggah dengan undang-undang tubuh kerajaan negeri. Ini bukan sekadar penolakan emosi, tapi satu cabaran dari segi intelek dan perundangan kepada pihak British. Tapi samalah macam yang lain, tekanan yang dikenakan terlalu berat untuk ditanggung seorang diri. Walaupun British dah berjaya kumpul semua tanda tangan yang mereka nak, Malayan Union sebenarnya dah ditakdirkan untuk gagal. Jom kita masuk ke babak terakhir untuk faham kenapa ia ditolak mentah-mentah dan apa pengajaran paling besar yang boleh kita ambil daripada semua ini. Inilah puncanya. Satu pertembungan antara dua cara pandang yang sangat berbeza. Di satu pihak, kita ada logik pentadbiran British. Bagi mereka, ini rancangan yang cekap dan praktikal. Di pihak lagi satu pula, kita ada soal maruah, kedaulatan dan warisan orang Melayu serta raja-raja mereka. Jadi, apa yang British nampak sebagai satu kemajuan, orang tempatan nampak sebagai satu pengkhianatan dan ancaman kepada kewujudan mereka. Penentangan besar-besaran dari orang Melayu inilah yang akhirnya memaksa British untuk batalkan Malayan Union dan menggantikannya dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Satu kompromi yang kemudiannya menjadi asas kepada negara kita hari ini. Jadi saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Kalaulah Malayan Union diteruskan dulu, agak-agak macam manalah rupa Malaysia hari ini? Adakah ia akan wujud? Pikir-fikirkanlah.